Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 11 Julai 2026. Sabat. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: Misi ke California yang jauh. Ayat inti: berdoalah dengan bersungguh-sungguh kepada Tuhan yang empunya tuaian itu supaya menghantar pekerja untuk menuai. Matius 9 ayat 38. Misi pertama Gereja Seventh-day Adventist di luar kawasan Timur Laut Amerika Syarikat adalah ke California yang jauh, sebuah negeri yang terpisah dari seluruh republik itu dengan lebih daripada 1.500 batu kawasan padang pasir, hutan, dan gunung ganang. Kawasan belantara yang terletak di antara kedua-dua bahagian negara itu bukan sahaja luas dari segi jarak, tetapi juga sukar dan kadangkala berbahaya untuk dilalui. Pada abad ke-19, individu Adventist atau bahan cetakan denominasi biasanya tiba di suatu tempat jauh lebih awal, sebelum gereja menjalankan sebarang kegiatan rasmi di situ. Demikianlah halnya di California. Pada tahun 1859, Merritt G. Kellogg, abang tiri kepada J. H. Kellogg, tiba di San Francisco. Selepas perjalanan yang sukar selama 6 bulan, merentasi negara menggunakan kereta api, gerabak, dan kereta lembu, kemungkinan beliaulah Adventist pertama di negeri tersebut. 2 tahun kemudian, Kellogg, seorang anggota biasa, telah berkhutbah dalam serangkaian pertemuan di San Francisco dan membaptiskan seramai 14 orang. 4 tahun kemudian, kelompok orang-orang percaya di situ memutuskan untuk menghantar $133 dalam bentuk emas ke Battle Creek bagi menampung kos perjalanan seorang pendeta. Namun, gereja ketika itu tidak mempunyai sesiapa untuk dihantar. Kemudian pada tahun 1867, Kellogg kembali ke timur selama beberapa bulan untuk mendapatkan ijazah doktor perubatan M di College Hygiotherapeutic Troll. Semasa berada di timur, beliau menghadiri sesi General Conference tahun 1868, di mana beliau membuat rayuan agar seorang misionari dihantar ke California. Tetapi siapa yang harus pergi? James White bertanya. Sebagai jawaban, J. N. Loughborough menceritakan tentang mimpi-mimpi dan kesan yang kuat yang telah dialaminya berkenaan dengan mengadakan perkemahan rohani di California. Pihak kepemimpinan dengan segera bersetuju bahwa beliaulah yang seharusnya pergi. Tetapi haruskah dia pergi seorang diri? Lagipun, James mengingatkan bahwa Kristus mengutus mereka berdua-dua. Pada ketika itu, D.T. Bordeaux bangkit dan menyatakan bahwa dia merasa yakin bahwa inilah masanya untuk bergerak, dan dia serta istrinya telah datang ke sesi tersebut dengan semua barang mereka telah siap dikemas. Mereka sudah bersedia untuk pergi kemana sahaja gereja arahkan. Maka kedua-dua pengkhotbah Adventist tiba di San Francisco pada bulan Julai 1868. Di sana mereka menemukan sepucuk surat daripada Ellen White yang menasihati mereka agar tidak lokek dalam pekerjaan mereka di California. Kamu tidak boleh bekerja di California, tulisnya, seperti yang kamu lakukan di New England. Penghematan yang terlalu ketat akan dianggap berkira oleh orang California. Itu satu nasihat yang baik. Tetapi, di manakah mereka harus mendirikan kemah penginjilan mereka? Sewa lot tanah di San Francisco lebih mahal dari yang dapat mereka pikirkan. Mereka pun berdoa. Dan Tuhan menjawab. Dedikasi orang-orang percaya yang mula-mula itu benar-benar mengagumkan saya. Berapa ramaikah di antara kita yang akan menghadiri satu sesi General Conference
Dengan segala yang kita miliki, siap untuk bergerak sesuai arahan Tuhan. Bagaimanakah tahap dedikasi kita hari ini? Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.